Okay, bismillahirrahmanirrahim. Jomlah kita start buat kening dulu sis. Okay, I ambil setting spray Okaya. Lepas tu I letaklah dekat wet kening I ni. Sebab I nak bagi kening I menyacap-menyacap macam tu. Okay, Bella pakai kening cacap Betty Beauty. Hi Bella, hi. Okay, Bella sambil eyebrow wax. Okay, I letak kening cacap je. So, I zoom sikit. Yes. Okay, Bella letak kening cacap Betty Beauty. Nice. Okay, boleh tengoklah kening saya kalau saya letak dengan tak letak. So, mana hampa suka lah. Terpulang kepada masing-masing lah ya. Okay, Bella letak kening cacap Betty Beauty. Tengok, letak tak kening hang dulu, okay? Saya nak bagi kening saya manja-manja berdiri macam tu. Haa, tu nampak tak? Ni letak lagi ni. Okay, tolak. Naik atas macam ni. Bella jenis tak sengap tau hampa. Bella jenis menyembang. Tapi taklah menyembang sampai 24 jam. Kalau ada geng je menyembang. Okay, nice guys. Nice guys. Saya dah letak kening cacak. Kemudian Bella akan ambil eyebrow pencil Kubrimi. Okay, eyebrow pencil Kubrimi ni harga dia RM27. Okay, ni eyebrow pencil Kubrimi. My favorite coat saya sejak saya pregnant ni. Saya suka kening saya color light. Okay, Bella pakai kod 01 and harga dia sangat murah, RM27. Plus dia ada dia punya sikat yang sangat-sangat soft. Dan juga dia punya pencil lah, color dia. Okay, tengok kat sini color dia. Ui lah, warnanya kalau letak kat kening. Ni dia, eyebrow pencil Kubrimi. Okay, so senang saja saya nak ajak buat kening style Mua Bella. Okay, lepas letak kening cacak Betty Beauty ni, kening cacak ni boleh dapatkan dekat IG ada, Facebook atau Alam ada dia ni. Okay, ambil eyebrow pencil ni, jangan lukis bingkai-bingkai. Bilas, ambil pencil ni, kemudian saya tolak-tolak naik atas. Siapa tema raya color ni? Boleh proceed makeup ni sis. Okay, tolak-tolak naik atas je. Okay, kita warna bahagian dalam kening kita ni. Tolak-tolak macam ni je. Lo ni tak usah dah buat bingkai-bingkai dah. Buang masa sis. Lambat. Kita nak warna bahagian dalam kening kita. Tu dia, tolak-tolak naik, ikut balik je color kening kita tu. Color kening pun boleh sebelah dalam bentuk kening kita tu. Macam tu. Okay, yang ni dah letak color, yang ni tak letak color. Hai Bilas, nampak? Okay, saya letak macam ni sebelah lagi ya. Sayang, letak lagu ni sayang. Benda free kena tengok kan. Cuma pakai data hampa lah, tak free juga. Kena guna internet juga. Okay, nak 1000 daya, tak nak 1000 dalih. Dalam makeup ni apa yang boleh Bella kata adalah practice. Yes, kena practice. Kalau masuk kelas makeup pun kena practice. Kalau tak practice, masuk telingi, masuk telingi pun boleh. Masuk telinga kanan, keluar telinga kiri, orang kata. Masuk mana-mana cikgu, mana tengok-tengok cikgu, kena practice. Baru pandai, baru ingat dalam kepala otak. Okay, sikat. Dah kita letak eyebrow pencil Kubrimi tu, kita sikat, kita blend balik color kita dalam kening. Yes, so macam tu. Sebab tu saya macam mana buat kening pun saya kena letak kening cacak Betty Beauty ni ha. Amboi laju Bella hari ni. Okay, nice. Okay, sikat macam ni sis. Apa yang penting bila kita buat macam ni, concealer mau padu. Okay, concealer brand Reefer tak kisahlah. Kalau Bella, saya tak ada brand, saya tak ada concealer brand Reefer. Saya nak pakai foundation boleh dah Bella. Boleh, tak ada masalah. Concealer, foundation boleh, tak ada masalah. Tapi kalau dalam bidang makeup, concealer lagi cantik, lagi padu. Faham ke tidak? Sekarang ni Reefer menghargai pelanggan-pelanggan dia. Siapa nak repeat ataupun siapa first nak beli concealer Reefer, Reefer bagi brush concealer free hampa. RM29 je. Mobilas pakai barang biasa-biasa je. Jangan risau. Okay, tu dia ni dia. Okay, brush concealer ni dapat free kalau beli concealer Reefer. Bismillahirrahmanirrahim. Bubuh bagi banyak sikit. Jangan hanuk kedekut sangat, bubuh sikit sangat. Okay, nice. Tanda depan-depan. Boh ke tu? Boh ke tu lah? Ish. Okay, nice. Okay, blend. Blend lagi pula. Ada concealer lagi. Conceal lagi. Conceal lagi sis.
dia. Hati-hati lah nak kalau concealer ni. Tak sebelah lagi ya. Belas concealer bahagian atas. Untuk look ni saya tak mau kening saya nampak tebal sangat dia punya petak dia tu. Dia punya ketebalan tu saya tak mau nampak tinggi sangat. So saya nipiskan sikit lah. Tu. Aku kata dah nampak kening. Oh, teruk ni elok weh, mantap. Okay, so I buat sebelah lagi. Sat. I ambil balik sikat, I tarik sikit turun. Sebab nak concealer dekat bahagian atas. Macam tu. Anal milki li. Okay, belas concealer. Concealer ni memang elok. Siapa yang mencari concealer ni, weh? Nak raya lah kot. Kena ada concealer reform ni. Baru on free. Tahun ni insyaAllah lah nombor. Kita boleh raya ke rumah. Seronok. Okay. Kalau tidak, ha, tengok aku tengok, ha. Tau. Kak Allah, concealer kena kat tu dosis, ha. Nangis Allah, mampu dah. Ha, buat lagu tu. Ah, tu dia sama elok kening Cik Belas ni. Ni nak raya ni kena rajin tengok live Mak Belas. Baru makeup elok. Ah, baru faham. Nak raya ni bila kata kena rajin tengok live Mak Belas. Ah, bila insya-Allah lah bulan puasa ni ha, bila ajak sampai boleh. Okey, ambil brush macam biasa brush Mak Belas lah. Ah, brush Mak Belas. Okey, bila blend, kena blend conceal tu. Jangan letak blend lah. Loh, kalau tak blend, nampak raya rumah orang ke mana? Ah, pas ni raya ke? Ambil, P.O. Awak yang make up hang on fleek kan ni? Oh, tengok lah Bella sis. Oh, kembang Bella. Ah, tak emang Alina nak kembang tu je. Okay, tolong. Okay, blend. Okay, blend. Kena blend. Ambil brush kosong. Just dead concealer ataupun tarik-tarik macam ni pun boleh sis. Tak ada masalah sebab kita tak pakai, orang kata apa? Tak pakai foundation lagi, tak apa, tak ada masalah. Ha, janji kita blend. Baru nampak sama Bella. Ya. Yeah. Okey. Nampak tu? Okey, saya blend. Ah, saya blend dulu. Ya Allah. Ah, nampak tak bila kita conceal kita punya kening? Tak nampak dah retang-retang tu. Nampak? Bila lawa kening Bella. Saya gak dah Nur Sakinah kata. Thank you Nur Sakinah. Okey. Nampak? Okey, nampaklah dah Bella dia kata. Okey. Saya tolak naik macam ni. Ah, tu dia. Saya tolak sebelah lagi. Ah, nampak dah kening. Nak kening berdiri lagu ni kena ada kening cacak Betty Beauty. 39.9 sis.